banyak nabi. Nabi kita hanya satu. Jadi oleh kerana itu awalnya sahabat radhiyallahu anhum ajma'in bingung. Lainlah kalau kita pernah lalui seperti Bani Israel dah biasa memakamkan seorang nabi. Tapi ni tak pernah. Jadi sahabat nabi mana Maka mereka bingung. Sebelumnya naam berapa kali sahabat yang wafat mereka melihat Rasulullah SAW buat tapi bila berlaku tak ini Rasulullah mau buat macam mana ada special ke tidak? Tak ada specialnya. Allahu akbar mana tadi saya saya nak sebut suatu perkara tapi tak mengapa ah ha, jadi masalah pemandian ini uh, timbul satu masalah kerana apabila anda kalau siapa pernah hadir pemandian jenazah apa yang akan dilakukan pada jenazah itu kerana mula dia berpakaian jadi biasanya melucutkan pakaian. Jadi selalunya siapa yang kalau pernah hadir ditutup begini dengan kain, nanti akan dilucutkan di bawah kain kerana supaya tidak tersingkap aurat kemudian dimandikan tas kain tu air. Jadi bagaimana hal ni timbul masalah? Kerana itu para sahabat Nabi apabila mahu memandikan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengetahui begitulah Allahu akbar kabira. Apa yang jatuh tu? Ha? Itu Hah? Dia yang jatuh tu apa? Cermin? Mainan? Oh mainan. Nah, Alhamdulillah tak kena kepala ya. Tapi kena kepala pun tak mati insyaAllah. Cuma sakit saja. Nah, mengingatkan saya ada suatu hadis. <laughs> Dah tak apa, nanti tak habis pula. Mana saya tadi? Ha? Apa? Saya duk fikir tentang tu. Apa tadi? Ha? Saya, saya terfikir kalau jatuh kemudian kan kalau berdarah dalam Islam dia ada hukumnya. Oh, tapi darah sudah. Mana? Mana tadi? Ah. Jadi harus dilucutkan pakaiannya. Kerana itu makanya sahabat Nabi radhiyallahu anhum ajma'in bingung. Ini Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mau melucutkan pakaian seorang nabi apatah lagi ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tak kala mereka sedang bingung untuk bincang kerana mereka kata hadis diriwayatkan oleh Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Beliau cerita tentang masalah ni. Jadi sahabat Nabi bingung, apakah dilepaskan pakaian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau bagaimana dirus saja di atas pakaian Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat memakai qamis dan sebagainya. Jadi sedang mereka ni bincang di dalam rumah tu. Ini bagaimana? bingung mau dilepaskan tak mau lepaskan ni nabi sallallahu alaihi wasallam akhirnya kata mukminin aisyah radhiyallahu anha dalam hadis itu ditidur mereka tu yang hadir ketika itu sedang bincang ditidurkan oleh Allah Subhanahu wa taala mereka sedang duduk fikir ni bagaimana nak lepas tak mau nak lepas tamu lalu ditidurkan oleh Allah Subhanahu sehingga kata mukminin aisyah radhiyallahu anha tidak ada yang hadir ketika itu kecuali ziqnu yang ini dia, dia tu, dagu dia tu, semua terlentok ke dada dia. Keluar rumah tu terlentok. Jadi dalam mereka antara sedar, dia tidur tapi antara sedar tak sedar, antara sedar tak sedar tu mereka dengar suara. Di salah satu pojok dalam rumah tu. Suara tu mengatakan bahawa anaghsilu Rasul, anaghsilu an Nabi sallallahu alaihi wasallam, hendaklah uh, uh, kamu semua memandikan Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa alaihi dan dia memakai pakaiannya. Ini jangan lucut. Ini mereka sedar. Ini mereka sedar. Oh, sudahlah. Tanya kamu dengar. dengar. Oh, Okey dah. Dah selesai. Jadi akhirnya begitulah Rasulullah SAW apabila dimandikan tidak dilucutkan pakaiannya. Cuma dilucutkan juga akhirnya. Bila? Tadkala mahu mengkafankannya. Itu nanti. Jadi ketika mandi tidak dibiarkan. Jadi bagaimana mereka tuangkan atasnya. Atas pakaian Nabi SAW kemudian mereka gosok dengan pakaiannya dia ah, ha, gini iaitu air mereka gosok. Ah, ha, itu cara Nabi sallallahu alaihi wasallam dimandikan. Tapi kemudian setelah itu setelah mandi siapa pernah ikut proses kedua? Proses kedua adalah ha? Kafan. Jadi kafan bagaimana? Terpaksalah mereka melucutkan. Ha, kafan mereka lucutkan. Yang ini yang memandikannya mereka lucutkan. Kerana hadis Nabi SAW, Rasul SAW meninggal di kafani dengan tiga. Berarti mereka lucutkan pakaiannya setelah itu. Di kafani dengan memakai tiga aswab, tiga pakaian putih berdun uh, Yang daripada sahul dan ulama uh, khilaf tentang masalah apa makna sahul ni. Jadi dipakaikan padanya itu tiga pakaian putih. Berarti kain kafan. Kerana itu menjadi sunnah setelah kini. Uh, mustahab. Bila siapa meninggal, pakaikan kain kafan dilucutkan. Tak kira sekali lagi. Orang besar tak orang besar. Semua melaluinya kerana Rasul sallallahu alaihi wasallam dimakamkan begitu, dikafankan begitu. Kerana itu kalau seseorang dia mewasiatkan jangan lucut kan mungkin dia kamis. no, dia meninggal lucutkanlah saja. Kalau ketika dia belum meninggal Dia takut Haji Haris, ya kan. Lepas meninggal dia nak buat apa? Nah, siapa buat siapa di sini? Ha. Nah, itu. Kayaknya <laughs> dia kare diamkan saja. Kemudian lucutkan dia. An Nabi sallallahu alaihi wasallam sedemikian. Sahabat Nabi Banu Abi Mereka lepaskan Kemudian mereka mengkafankan Nabi SAW Dengan tiga pakaian Makanya siapa kalau ikut Pengkafanan ni Bukankah kadang tiga helai Ini kerana sunnahnya Jadi mengkafankan tiga helai Pakaian putih Yang daripada Yaman, Daripada Sahul Dan ulama' kata Materialnya apa? Cotton Cotton cotton. Jadi pakai cotton itu selalu orang buat sedemikian. Ah, ha, pakai. Allahu akbar. Dan ini makanya ada pelajaran besar bagi kita. Islam daripada awal sehingga akhirnya. Kebesaran itu hanya milik siapa? Allah. Cuma kadang orang tak sedar. Hatta sehingga akhir hayat seseorang, Allah Azza wa Jal tidak meridai seseorang hamba lupa daratan dia sebagai hamba. Dia adalah hamba. Tuhan adalah yang maha perkasa, maha diagungkan. Baik, mana dia? Nah, jadi begitu. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dibakaikan sedemikian. Kemudian timbul masalah tadi pemaka, pengkafanan selesai. Apa yang bakinya setelah itu? Yang ketiga apa? As-salah, as-salah anda dengarkanlah. Tas arahan um, Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an. Jadi keluar masuk mereka, diletakkan di situ, keluar datang. Habis semua salat sendirian. Habis keluar datang kerana rumahnya, rumah Nabi SAW memang meminin Aisyah radhiyallahu anha wa arda'a kecil. Lebih kecil daripada sini. Ya, siapa pergi dia tahu lah. Nah, jadi masuk ribuan sahabat di situ. Keluar masuk, keluar habis, keluar habis, keluar. Jadi kemudian seterusnya, yang ke bakinya apa? Setelah salah bakinya apa? Pengkebumian. Nah, pengkebumian, pengebumian. Hmm. Ada bahasa lain? Hah? Nah, penguburan. Ah, itu dia. Senang sikit. Pengebum tersalah lidah bahasa tu. Ha. ya, yang keempat sedemikian. Jadi timbul tak ada masalah bukan kerana sudah dileraikan oleh siapa? Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an. Karena di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam dimakamkan? Di situ juga. Jadi mereka alihkan uh, apa? Katil Nabi sallallahu alaihi wasallam digali. Tapi timbul masalah. Masalahnya apa? Kerana dulu anda dah belajar di Al-Madinah cara untuk memakamkan seseorang tu praktiknya ada dua. Satu dipanggil lahad, satu dipanggil syaq. Selalu kita sebut lahad, betul. Jarang orang sebut syaq. Tapi ada sebenarnya. Itu ulama khilaf. Soal mana lebih afdal. Lahat dengan syak. Apa bezanya lahad dengan syak? Lahad ni kenapa dipanggil lahad? Lahad tu asal maknanya miring masuk. Kerana itu kalau dulu dulu. Sekarang Singapore dah lain sedikit. Dulu dulu pun tak lama. saya budak saya pernah masuk. Jadi dulu lahat, uh, lahad siapa pernah masuk ni dulu? Huh? Siapa pernah masukkan jenazah dalam kuburan? Pernah masuk. Jadi bagaimana dulu? Jadi kubur sudah di di digali. Ah yang ah, yang gali, baik ah, nanti saya sebut gali ni dulu. Jadi dalam tu bagaimana? Dah di bawah kemudian? Ha? Ada parit tengah. Ini bukan, ini berarti dia masih baru. Lahat tak ada orang? Lahat. Ha? Tak pernah? Saya budak dulu pernah nampak lahad. Jadi saya masih hidup lagi. Alhamdulillah. Belum sebelum saya. Ada nampak lahad? Tak ada. Hajib. Lahad. Entah pernah masuk lahad. Ah, ha. Sini tak pernah. Kenapa anda semua takut masuk? Saya budak saya dah masuk dah La Ilaha illallah. Awal muda lah. Budak pun tak. Masuklah masuk dia apa Hood. Ila kalau keluarga kalau boleh izin masuk masuklah. Lah ini jadi di bawah uh, bahagian kiblat. Bahagian dinding kiblat. Jadi nanti digali lagi. Ni ni katakan okey dinding kiblat sinilah. Berarti dia buat gini bukan? Ini kak kak kepala. Jadi lahat dinding kiblat ni akan digali, dia pecahkan lagi dalam tu. Kena straight dah straight dia pecahkan dalam lagi jadi bengkok begini ha. Ha. jadi dia masuk ke dalam namanya lahad dia rasa kenapa kemudian dimasukkan sedikit di di, di dia miring ke kanan mukanya menghadap kiblat ini sunnah ni nabi Muhammad SAW alaihi wasallam dimakamkan jadi itu lahad masuk jadi mereka masuk diterima. jadi, dilebas. jadi dia jadi ada ruang di situ masuk mereka ha. kemudian dibina haul dalam dalam kuburan tu dibina dengan batu bata ni dalam maqam nabi Bina batu bata supaya apa ha, jadi apa bila ditutupi dia, tanah tu tak jatuh menghempap ha, itu dia dulu zaman saya yang ketika saya masuk tu bukan batu bata dulu pakai dia pernah masuk pakai apa ha entah pakai apa ha Tan tanah keras tutup dengan tanah keras gitu, bongkah batu gitu. Tak ada, boleh ditutup tu. Dia masuk, dia gini, kemudian papan. Ha. Dulu pakai papan. Jadi oleh kerana dia begini, kita dah masukkan gini, papan dia gini kan? Dia letakkan ini. Ha. Dulu papan. Tapi Nabi SAW, labina. Yang ini dia batu bata. Kemudian mereka dirikan. Jadi kerana asalnya supaya tak jatuh kepada ha, kepada jenazah itu. Jadi, makanya papan, Sebenarnya cat digalakkan sebab papan boleh alamat seraput jatuh. Ala kulli hal lahad. Itu lahad. Dia kan dibaringkan, dia mengadakan dia ke kiblat jadi dia mengadap gini. Ha. Dan nanti dia letak bakang tu dia letak batu bukan supaya dia tak jatuh balik. Baring gitu macam mana jatuh balik letak batu. Siapa sekarang masih dibuat begitu. Jadi masuklah lahai. Mati dalam pun tak apa. <laughs> Tengah masuk, attack dia meninggal Ada apanya la ilaha illallah Subhanal malikil kudus Saya masuk ni Awal saya masuk, masa saya awal muda dulu Masa uh, arwah ayah saya Meninggal Saya masuk, kemudian yang kedua Saya masuk ketika Ibu uh, dulu uh, Apa istilahnya childhood friend Dia meninggal, saya masuk Tapi saya kaki kata saya, saya Masuklah Kemudian setelah tu sudah ini tak lama dulu ini dia lahat. kemudian sekarang ini satu yang kedua syak syak ni yang anda kata dimasuk gitu tengah-tengah tu -tengah dibuat macam parit kemudian letakkan dalam tetap dia miringkan juga tapi dalam tengah parit itu namanya syak kerana syak tu dia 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 ialah syak yang penting gitulah anda tahu tengah tu dia ah dia itu namanya syak sekarang dah buat macam syak betul ha kerana ada proses lagi saya lihat masuk dia dah letak simen betul ha, tapi tengah kan ada parit dia dekat situ dia letak batu ha begitu nah itu syak dua dua ini dalam Islam ada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam cuma lepas tu alim ulama sebut mana lebih afdal jumhur ulama kata lebih afdal lahad Kenapa lahad lebih afdal? Kerana Nabi SAW dimakamkan dengan cara lahad. Jadi ada cerita juga ni lahad. Okey. Dan kita tahu pemakaman Nabi SAW soalnya nak gali. Jadi dah siap semua dah salah. Soal nak gali mereka alihkan. Kemudian tempat Nabi SAW dalam rumahnya wafat. Digalikan. Jadi digali timbul sahabat Nabi bincang. Jadi cara bagaimana? Mau lahat ataupun syak. Kerana ada dua cara. Kalau satu cara tak timbul masalah. Ada dua cara. Jadi kata mereka ni bagaimana nak buat ni? Cara lahat atau cara syak? Kerana anda mesti ingat Nabi SAW tak pernah mewasiatkan ni semua. Jadi akhirnya sedang mereka duduk begitu, lihat ya bagaimana jalan keluar ni. Saya nak tunjukkan juga. Sahabat Nabi radhiyallahu akhirnya dia seorang berikan cadangan. Dia kata beginilah. Kita hantar dua orang panggil tukang gali cara lahat dan tukang gali cara syak. Kebetulan di Madinah ketika itu ada tukang gali untuk berbeza cara ni. Jadi mereka kata pergi kita panggil. Dan serahkan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Penggali mana yang datang dulu, itulah kita terima. Jadi hantar orang. Dua sama waktu pergi. Panggil si fulan, panggil si fulan. Akhirnya yang datang penggali lahad. Ha. Jadi mereka serahkan. Ini, mereka kata ini ini Nabi Allah. Ini Nabi Allah. Kita mohon pada Allah. Kita serahkan pada Allah. Allah buat pilihan untuk kita. Itu dia. Makanya punya problem mohon pada Allah. Biar Allah buat pilihan bagi anda. Ada orang dibingung. Saya tak tu milih. Saya tak tu milih. Nak tanya siapa? Tanya Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau anda boleh tanya Cikgu uh, Yusuf Tanyalah Allah nah, Mohon tanya pada Allah Subhanahu wa ta'ala Jadi akhirnya pergi datang Yang datang awal Tukang penggali Lahad Dan uh, alim ulama kata siapa dia Kata alim ulama uh, Abu Talha Abu Talha uh, Apa namanya Zaid bin As Sahl Abu Talha radhiyallahu an. Yani Abu Talha ni siapa Abu Talha? Masyur juga Bapa Tirinya Anas radhiyallahu an Maknya, Mak Anas Muslim kan menikah Abu Talha Jadi Abu Talha dia penggali datang Maka mereka kata sudahlah Jadi dia gali lahat Cara lahat maka Rasulullah SAW dimakamkan cara lahat Itu cerita masalah uh, uh, Bagaimana Rasulullah SAW dimakamkan Jadi setelah itu dah lah timbur Bila timbur nangis kau siapa tak nangis ya Allah akbar anda nah, anda bayangkanlah ketika itu siapa mau tergamak kerana itu dalam suatu riwayah Fatimah radhiyallahu anha kata pada Anas radhiyallahu an kata Fatimah anak nabi sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anha apa kamu semua ukamaqalat apa kamu semua tergamak untuk uh, menimbus menimbuskan tanah ke atas nabi sallallahu alaihi wasallam Lalu dia jawab, dia kata, iyalah kami tak tergamak. Tapi nak buat macam mana? Dah ini caranya. Hmm, sedih. Nah, itu jangan suka-suka orang ingat suka. Dah itulah. Kemudian dia, dia, dia apabila sudah selesai timbus, akhirnya setelah salah selesai, timbus selesai. Bukan? Hmm. Jadi akhirnya itulah jadinya pemakaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam rumahnya. Jadi anda tahu asal usulnya, bukan suka-suka kan -suka, gitu sudah sini aja tak ada tak ada takut nanti di makam orang tak ada. Asalnya sedemikian dan Allah pelihara. dalam rumahnya bersama dengan Minin Aisyah radhiyallahu anha. Karena itu apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam dimakamkan, Minin Aisyah radhiyallahu anha tinggal di mana? Ha? Tinggal di mana? Di situ. Di sebelah adalah makam suaminya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di situ juga. Sehinggalah nanti lepas dua tahun lebih berapa bulan ayahnya meninggal sebagai khalifah Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an. Jadi Sayyidina Abu Bakar juga makamkan di di situ. Dan Haji benda kalau baca mereka minta izin. Kenapa minta izin? Kan ini bukan tempat umum. Itu rumah siapa? Hmm. Minta izin. Jadi ayahnya okeylah. Sehingga apabila Sayyidina Umar radhiyallahu an pula wafat zamannya selepas 10 tahun lebih beliau pun minta izin dia suruh anaknya jumpa mukminin Aisyah radhiyallahu anha dia kata bagi tahu kepadanya beri salam kepadanya dan bahawa Umar ibn Al-Khattab dia pesan pada anaknya Abdullah kan beliau anda tahu ceritanya ditikam sakit meninggal jadi beliau kata sampai kata akan kepadanya dan jangan khabarkan au kama kata Sayyid Umar beliau masih khalifah tapi hujung hayat beliau kata jangan kata bahawa khalifah tapi kata bahawa Umar bin Al-Khattab minta izin supaya kalau meninggal dimakamkan di sini itu makanya akhirnya dua sahabat Nabi itu akhirnya itu ceritanya dimakamkan sama bersebelahan kena anda tahu mulanya Rasul SAW dah lihat adab ini Nabi SAW Selalu anda kalau ziarah maqam Rasul sallallahu alaihi wasallam apa anda buat? Dan nanti lepas Rasul sallallahu alaihi wasallam beri salam apa anda buat? Ha, yakni adab mereka dia kata tak buat sejajar. Allahu akbar. Dia Maka kata bawah. Makanya jadi begini. Dia bukan sejajar. Ya dia kalau sejajar kenapa tak boleh pula? Tapi tidak. Hajib ni semua ya orang tak tahu belajar. Ada ada sahabat kan itu jadi separuh yang Sayyidina Abu Bakar Sayyidina Umar Sayyidina Umar pula bila wafat dia di bawah Sayyidina Abu Bakar Allahu Akbar tiga ni. Jadi Sayyidina Umar radhiyallahu anhu wafat begitu minta izin. Ummu Mukminin Aisyah radhiyallahu anha dia kata kerana rumahnya kan kecil nak menunjukkan pertama kecil rumahnya. Kedua, beliau kata kata radhiyallahu anha dia kata sebenarnya aku ni mulanya memang sudah bercadang untuk kan rumah tak besar yang satu slot lagi katanya untuk ku tapi Senoba Senoma radhiyallahu anda minta dia kata sudahlah dia, dia, izinkan dia kata satu yang slot ni dia kata untuk ku kalau aku dah meninggal aku nak makam di situ lah sebelah suaminya sebelah Nabi Muhammad SAW sebelah ayahnya tapi kerana Sayyidina Umar dah minta dia ini sahabat karib dahulu jadi dia izinkan tapi setelah itu mana sen, mana ummu mukminin Aisyah radhiyallahu anha tinggal? Ha? Tinggal di mana? Baqi. Tinggal di mana? Ha? Di situ juga dia tinggal. Nah, nah. tinggal dalam rumah atau dia ada tiga makam. Cuma yang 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 ajaib adalah bahawa apabila setelah Nabi apa dimakamkan Sayyidina Umar radhiyallahu an dia pakai hijab Orang tanya, kenapa hijab? Ini rumahnya. Dia kata, kan adanya Umar. <laughs> Allahu Akbar. Anda lihat dulu ya. Muslimat, salihat, sahabiyat. Ada orang sekarang macam-macam alasan dia berikan. Tak mau sudahlah. Dalam rumahnya sendiri. Ditanya kenapa dia kata adanya Umar. Kerana Umar bukan. Hmm. Padahal makam kawan tu. <laughs> Bahasa saya sasul pula makam kawan tu. Naam Allahu Akbar kabira itu dia ya. Dia belajarlah ni semua ya. Jangan anggap dia tak belajar tak tahu bagaimana mesti tahu ni semua. Ni kan ilmu. Jadi kemudian itu caranya lalu uh, makanya mukminin uh, Aisyah radhiyallahu anha bila wafat dimakamkan di mana? Di Baqi'. Uh, itu masalah pemakaman beliau. Jadi kembali di sini apabila mandi makam kemudian apa katanya uh, Salim bin Ubaid radhiyallahu anhu Ada apa anda mau tanya kalau saya tertinggal apa sebelum kita berlalu? Hah? Hmm? Huh? Sama minggu lalu ke saya dah sebut jenazah sama cuma sendirian kata alim ulama masuk masuk grup tapi masing-masing sendirian Allahu akbar semua solat habis Sayyidina Abu Bakar kata kaum bukan tapi beliau pun kalau anda lihat dia tak kata bahawa ada imam dia kata kaum masuk kerana rumah tu kecil jadi masuk satu grup kata alim ulama yang sesuai dengan rumah tu kadar rumah tu boleh tampung tapi masuk masing-masing salat Allahu akbar dan solatnya bagaimana ya solat jenazah lah bagaimana solat jenazah Ha, empat takbir. Mana ada ruku, ada sujud. Bahkan hal itu haram. Walaupun Nabi nah, Nabi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam melarang orang sujud padanya. Bongkok pun Nabi larang. Nah. Nabi larang sebenarnya. Tapi orang banyak tak tahu masalah ni. Baik, mana tadi? Eh, ada soalan lain? Hmm, jadi empat takbir doa kemudian keluar masuk yang maknanya lama ke minggu lalu saya kata okey uh, sebelum saya lupa maknanya nabi sallallahu alaihi wasallam bila dimakamkan khilaf ulama tapi jumhur ulama kata malam berapa ni dia dah lukan. malam hari apa nabi sallallahu alaihi wasallam wafat hari Isnin malam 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 rabu naam ada sebagian ulama kata malam uh, Selasa. Ya ini berarti malam tu lah, Isnin malam tu. Tapi jumhur ulama kata tidak kerana hadis uh, Aisyah uh, uh, radhiyallahu anha beliau kata malam malam uh, Rabu. Jadi lama bukan? Ha, kenapa? Maka minggu lalu yang hadir saya kata salah satu alasan kerana lama masuk keluar masuk itu pun bayangkan ni orang tak sedar ketika berlaku kan ada kes lagi sahabah bingung itu dah zuhur kerana hadis yang minggu lalu anda dengarkan di sini pulang kemudian mereka bincang bila nak mandi tu kemudian kerana nanti sebelum tu anda jangan sangka ketika yang anda dengarkan ini petang tu juga buat bukan belum kerana ada kes sejurus setelah tu ada satu kes yang ini Salim bin Ubaid cuba nak ceritakan yang kita tengah tergantung kes besar jadi ditundakan seketika kerana kes dia besar. Tak boleh ditundakan kes tu. Kalau itu Kau ada orang yang tak sedar, dia kata, kenapa sahabat membiarkan Rasulullah SAW sedemikian? Kerana anda memang tak mau belajar. Kalau anda belajar, tanya betul pada ulama' dah selesai masalah ini dah. Ulama' dah jawab. Kemudian dia mau bertanyakan lagi, kenapa? Kenapa? Biar ada soalan tadi, apa dia? Mana lebih afdal? Salat so, jenazah di mana? Di masjid ataupun di rumah? Al-afdal Bukan di masjid Boleh tak di masjid? Hmm. Tentunya mana lebih afdal? Afdal bukan di masjid hmm. Kenapa? Kenapa? kerana seluruh sahabah radhiyallahu anhum ajma'in dan hatta nabi SAW tidak akan dilihat mereka tak masukkan uh, nabi SAW dalam masjid situ juga masuk kamu kata pada masjidnya sebelah kenapa tak ada Bukankah masjid nabi SAW lebih besar jadi lebih boleh nampung tak ada di situ juga mereka tak alih-alih cuma kerana nak gali mereka letak situ kemudian mereka masuk ke balik tapi tak ada itu satu. Kedua, kerana jumhur sahabah semuanya mereka di mana mereka wafat sama ada syahid ataupun tidak di situ mereka dimakamkan tak dibawalah ke dalam masjid kecuali ada seorang dua seorang dua sebenarnya memang disalatkan dalam masjid dari suatu so, ada satu kes dulu berlaku setelah kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam awal zaman tabi'in mereka ada sebagian ta orang-orang tabi'in ini keras dikit maksudnya bahawa tak ada salah dalam masjid Ummu Aisyah radhiyallahu anha satu ketika ada seorang sahabi meninggal. Jadi beliau pesan, saya lupa nama sahabi ini. Beliau pesan kata lalu kan sahabi ini dalam masjid eh, maklumkan aku aku maukan salat ke atasnya. Jadi beliau dah salat ke tempat lain. Jadi akhir jalan kerana mau makamkan di Baqi. Kerana dia tahu rumah. Lalu lalu masukkan dikhabarkan dipanggil Aisyah radhiyallahu anha pergi bilang salat. Jadi mulanya orang cakap Orang yang tak ngerti ni selalu gitu. Orang yang tak ngerti mana pun saya baca dulu sekarang. Oh, ma, tanya tak mau, kritik dulu. Pelik bukan? Anda tak tahu adab dia tanya, dia kritik dulu. Itu bukan cara dalam Islam. Lainlah kalau anda punya ilmu. Jadi dia sangka kenapa min Aisyah radhiyallahu anha salah. Jadi beliau bela, beliau kata bahawa lupakah kamu semua? Beliau sebut dia dulu jeru seorang sahabi sedemikian dalam masjid. Jadi boleh. Jaiz tidak menjadi masalah. Cuma itulah dia sekarang ni ada orang mungkin sangka afdal di masjid kerana barakah masjid apa ke pada ulama tak kata gitu mana saja tak kira lah. Tapi kalau orang tu nak bawa masjid jangan pula anda nak halang depan pintu masjid Maidin ni tak boleh. Orang seperti itu baik dihalau dia keluar sudah menyusahkan orang. <laughs> nah, itu dia. Baik insya-Allah kita sambung hal ni minggu hadapan. Ada soalan lain? سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك اشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك وصل الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته